ada chance ni eh, ada yang PSP balik. Oh, oh sure. Tapi kan Ikeo ni play PS4 and PS5 game. Aku fikir dia nak literally make like, you know, like new USB macam that system ni game, that system ni game, you know. Ya, yeah, PSP have their own game, PSP their own game. Ya, but kind of cool though, not gonna lie lah. Rasa kau beli tak? Don't think it's necessary. Tengok lah macam mana. Cause tukup, kalau kau nak main PS4, PS5, kau beli grind dekat tempat kerja. Ya tak hear. Satu game 12 minit. Wah malas. You're talking about FIFA. Please yep lah. Day! Please lah. Wah oi. Game macam Division Rival tinggal macam satu game untuk apa yang upgraded reward tu, ha, dia main. I mean it works ya. Yeah. Bila masa ada TikTok Bangladesh boys, aku tak perasan tu. Ada babe. Aku tak perasan tu. Rajin rasa dia bikin or something. Udahlah, tak perasan rasa. Bangladesh boy. Main nama bayang-bayang Bangladesh, tolonglah. Mana alamak, ada orang ada sama idea babe. Fuck it, I'm going in. Come on. Come on ah, come on. Wow. Bodoh lah ni eh. Malas. Sorry. Kau kena pekat dong. Sorry. Oh, aku tengah tolong mak aku buat quiz. Orang baru masuk, orang baru masuk. Pek, pek, pekat babe kena. Oh, ada orang ai. Dia ada baru drop. Dia baru land. Please selamat. Please. Aduh. Oh, that one baby. Nice. Sat berapa orang? Oh, it's only one. Ya, aku nak. Ya, sini sama. Adalah sial ni anjing. Fuck! Are you fucking serious? Oh, dia. Right. Oh, the best guys. Korang hilap dulu lah. Ah, oh, sedap. Cek belakang pintu, belakang. Yep, cek. Oh, kau member lepak grenade ni. Malas. Kau member wey, guys. Mana kecil main, ha? Tak jadi lah kau. Bodoh, tak nak bunuh aku kan. Tengok. Sini. Dia purple. Oh, dia lagi lah. Dekat sini, dia trap. Purple eh. Nice. Sekejap kan. Oh. Ada team Malaysia tu kat luar. Eish. Careful boys. I'll carry that.
Aku dengar orang lah, Sya. Oh my, oh my, oh my. Wah, dia aku meluan tengah cooldown amat. Kam, kam, kam. Lagi Indra. Slide tadi. Tak. Yeah, aku rasa tak tahu. Alright guys, we're about to win this shit. Easy win. Saya minum air eh. Tadi dah banyak dah telan. Okey, tak apa, tak dulu. Here's your best. You need to back up here. Go, Ash, go. Excuse me. What? What? Go. Please. Yo, aku seorang eh. Deeps. Back here. Wah, korang miss blood dah baik asya. What the? Tak baik sangat. Kami korang dah purple helmet, dah purple bag. Jangan what? Check, eh? Start lah. Start. Bottom left. Happy 5 years ah, Apex, today dia punya birthday. Oi. Aku rasa lah. Happy birthday. Apex Legends release date 4th of February. Happy Barca Day Toyo. Tapi turun besok kan. Oh. Oh, okay. Ah, yep. Alahai, member GT Park pula. Siapa? Aku lupa gue. Bangla. Aku lupa gue emok tak ada spin up lagi. Dia mana? Sini sini. Oh, macam. Oh tu dia terbawa. Dia nampak baik. Oh my god. No way, bro. No way in hell, bro. Aku trap. I'm trap inside. Aku tak boleh keluar. Aku bodoh. Oh, dekat dalam. Malas. Kita kalah. Malas. Ya, aku cabut pun cantik. Please. Kau korang masuk. No, I thought like, I saw Ash masuk. Aku yang Rahim masuk. Tak. Aku masuk instantly aku. Kau tahu lah kalau dia masuk ada problem sikit. Siapa bang dia? Oh, lay Ash. Indra kau ni, aku Indra kau ni. Ari kamu tu. Tak ah. Nak kat sini. Dah masuk sini. Oh, dia nampak kau eh? Ya, eh tak. So, apa ni? Lantak kau lah. Watch the space. This is big football, ladies. Dorang sound very close behind me, ya. Oh, alah iyalah. Di atas building, babe. I think dia okay. Tadi aku kena shot. Dekat sini. Oh, kamu eh?
Dia apa ni? Naik kena ya? Volt. Oh, Volt. Saya ikut. Perkak, babe. Mampus. No! Kita mati. Kamu ini kenapa? Wait. Hah? Ini dah. Kau ni dia. Oh, dia tak bunuh kau, Ash. Tak. Oh. Si Ash selamat. Boleh craft ke? Boleh craft. Craft nanti. Enggak. Hey, thanks man. You sing ah. Okay, sekarang nak kena collect barang-barang. Oh, what? Lame lah, sia. Bodoh, aku main Gold Havoc jadi stock, babe. Aku harap. Dia nak gimana? Ash, dengar. Oh. Nice one, bro. Thank you. Kau punya barang kat tepi. Oh, masih. Kiam ah. Ah. Tadi sekarang ni nak kena bercrafting ni untuk dia. Kalau ada too late, mat. Can we go to the yang kanan tu lah. Yang kasih electric tu, kasih ulti. Jadi aku boleh harap-harap dapat mobile spawn beacon untuk Indra. Wow, depan aku mat. I'm dead blood. Is that the same thing? It's a bullshit again. Stay. Ciao sudah. Aku cabut. Hey, you don't need to tell me twice. Don't need to tell me thrice. Thrice. Can we get it? Aku nak mobile spawn beacon untuk Indra. You know what I'm saying? Rooty is a great idea. Wait, tapi kita belum craft. Macam makcik dia, super spy. Come lah bro, come. Eh, enough with the bocek, mat. Berapa banyak bullet buat dia. Come lah bro. Ada macam, chow first lah. Borong ni circle tak igang kita lah, babe. Can we still stay downstairs and dalam circle? Ini. Hilang. Betul bro. Mai, dia dah hilang. Dia orang tak ada kat atas. Dah ini bro. Sialat. Oh. Alah. Eh? Tak ada. Kita nak crafting tu ni? No. Belum drop. Ni apa? Aku ada 15 ni, tak boleh craft. Aku ada 15. Walah weh, kita nak 30 buat apa? Macam bodoh lah ni. Dah lain dah. No, aku boleh buat Mission Impossible. Watch this place, lady. Oops. Kau salah orang, Stank. Kau salah orang. Ada lah. Bodoh. Replication dia mana? Replication dia? Belum craft? Oh, ha lah. Tapi tak. Habis masih kena kat sini. Masih kena mobile spawn beacon, weh. Aku dah. Baru dapat. Extra dapat hari. Dah. Ya, nak kena craft pun dah. Oh, ya tadi ya. Eh, apa ni? Lincah lah!
Okay, nice. Oh, sakit pun. Eh, Syamil, kau meter sakit dah. Pakai L1 kau nanti. Get it, get it, get it. Ah, L1, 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 L1. Bodoh lah, aku kita mak sini mati. Salah. Let's go, Laindra. Welcome back. Tapi tembak eh, tembak. Oh yeah, yeah, action. Aku check lah. Mantap. I just need bullets. That's all. Mana dia punya pen? Ah, tu Indra. Oh nice, double charger, mate. Ah, circle. Indra, Indra, let's get a move on. Lagi dah. Depan ada orang. Be quiet eh. Aku nampak dia mampus Syul. Dia dapat kau. Tak. Lagi sana. Dia macam nak climb ni, dia macam nak manjat sini je. Oh, oh bye. Eh, kita kena masuk dulu. Dia nampak aku, walah. Malas bodoh. Aku malas. What? Aku track satu baik. Sekejap, sekejap. Satu kat. Alamak, ada smoke pula lah. Siap marijuana. Nasib baik nak kill stop. Cok. Boleh. Oh, cok. Okay, okay. Cok. Not worth lah. Oh my god. Circle apa barang. Aku pun tak sure. Oh my. Oh my. Dah lah aku. What in the world is this game? Aku tak ada. Aku ada. Sabar, yes, pakai kau ni. Nice. Pak ni fit. Yes, guys. Very nice, very nice. Mau bos pemikir. Ah. Bolehlah. Angkat. Oh my god. Oh my god. Apa? Satu stack. Oh, light more. Light. Light dia. Tak ada mau. Aku tak tahu. Okay guys, guys, get together, come, get together, come, team talk. Yeah. Guys, I believe we have what it takes. This game is ours. Get bro. Kita move as a team, Indra. Okay. Naik, slowly. Yes sir. Satu team kat sini ya. Okay. Kita boleh hide sini? Okay, boleh, okay, okay. Can I try to snipe them? Tak tahu. Please, sini. Lek santai. Anak kisah ni ah. Wow, pacil lah sya. Malas. Wallahi we are finished. Stay. Nothing goal can save man. Ouch. Nice lah dah. Macin, Octane multi. Octane. Makan ni. No, dapat cabut. Nama, kita stay sini. Asyik we got it. Ah, bagus. This is a good spot. This is a... Oh my god. Ah, very nice. Nice one, bro. If I'm not wrong, okay, santai. Lele. Shh. Keep your low profile. Aku sebelah sini. Anak lagi snipe. Dia low. Bamboozling. Aku dah down satu tu. Tapi tak. Dia heal bawah kawan dia confirm lah. Bodoh, aku kena stuck bye. Ni, that's the fuse. The fuse tengah tengok kita always ya. Bacin. Kalau nak, kita pergi lari sana. Jujung eh. Kalau mak tak boleh ya. Tak boleh ya boys. Aku kena lah. Oh, does that mean we are finished? Nope. Gila. Kalau boleh, kau boleh ulti atas ni ya, baik ya. Tapi aku tak ada ulti ya.
Alamak. Okay. Kita santai. Yes, sir. Kita tak mati masuk. Dia tengah fight lah. Dia tengah fight. Santai lah. Kita lelek. Kita in the middle of the circle. The circle is gonna come to us. Mat. Should we join? Mat, satu dah Mat. Dah. Jangan paksa. Dia drop kat dalam. Tetek kawan kau. Bawa kelakar apa dengan health member? Aku pergi heal sini. Keluar. Ambil kau anjing. Oh, that's not the last eh. Now that's the last. Easy. Well done, Tim Top. What we needed. Wow. Save that shit. Save that clip. What we needed. Tapi tadi memang kurang ajar anak maki aku ah. Pangkat dia. It's okay, Mat. Understand. Am I in silver now? We were gonna lose. But we won. Dang. This disrespect. Pass a shield, aku masuk silver lah, Mat. Woo! Oop. Yeah. Kau kena buat the trial. Nanti kau dah max kopi LP baru kau boleh buat. Yes, sayang. Okay, sebelum Anakin maki aku, aku kencing jap. Apa? Banyak. Ini dah macam nak joget.